Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang lagi ke channel saya. Alright, untuk video kali ini kita akan sambung perbincangan Kertas 2 Negeri Sembilan tahun 2021. Alright, dalam video yang lepas ada sikit ketidakpastian pada soalan nombor 5D. Okey, yang mana saya telah menunjukkan dua pengiraan instead of one. Jadi saya tak katalah 100% sure, tapi I'm more confident on the first one, which is soalan D ni kita menggunakan K sama dengan 2 Newton per sentimeter. Alright, kemudian menggunakan Hooke's law formula F equals to Kx. Okay, dan kita perlu mencari nilai X. Okay, kita nak cari nilai X. Kita gantikan maklumat. Force dekat sini kita gantikan dengan nilai 1.35 yang didarab dengan 10. Because we assume in this case, kalau mengikut skema, kita assume nilai G kita sama dengan 10. Oh, saya rasa kenapa ada dua jawapan? Kerana kalau kita assume our G is 10, then the value of F will be 13.5. Okay, now I've realized lah. And then K is 2 and X is the value for you to find. Then you'll get 7.75, your value of X, when G equals to 10. But if you are using your G equals to 9.81, then your value of F will reduce to 13.24. Yes, right? And then belakang ni sama je lah. Then your X also will be changed to 6.62 cm. And then your final step will be the addition ataupun to add the value of X with the initial length. So the initial length is 6 plus 7.75. Okay, you'll get how many? Allah, lupa pula dah. Sekejap ya, 6 tambah 7.75. Okay, 13.75 centimeter. Or if your X is 6.62, you'll get 12.62 centimeter. Alright, ada sikit blur lah kat situ bila hujung video tu. Saya tak tahulah apa jadi. Okay, somehow kadang-kadang kita pun ada hari pening kita. Alright, I'm just a human. Macam saya kata, saya bukan cikgu hebat pun. Saya cuma sekadar nak berkongsi lah, menggunakan kemahiran yang ada, menggunakan ruang yang ada. Alright, sorry for that inconvenience for the ataupun at the previous video. Now let's move on to the next question, which is question number 6. Right, question number 6. Show identical copper frames placed in the magnetic field. Yang ni kita tahu dah, kita tengok ni yang tertolak ni kan, yang ada daya ni. Kita tahu dah this is catapult effect. Okay, ada catapult effect. Dan mesti guna Fleming left hand rule lah. Dia ada arus. Okay, arus tu mengalir di dalam copper frame ini. Arus yang mengalir di dalam copper frame menyebabkan copper frame tu sendiri ada magnetic field. Kemudian bertembung pula dengan magnetic field of the permanent magnet. Dekat sini kan, kat atas dengan bawah ni dia ada permanent magnet. Jadi bila ada dua magnetic field dalam satu kawasan, berlakulah pertembungan dekat situ, lalu menghasilkan suatu daya, force. Right, moving on. When the switch is on, the pointer of emitter deflect, of course, menunjukkan kehadiran induced current, and the copper frame moves to its final position. Of course, sebab menandakan
penghasilan force. So ini menandakan wujudnya induced current and then produce the catapult force. Okay, the resultant force. So what is the meaning of catapult field? Seperti yang saya sebutkan tadi, apa maksud catapult field? It is the resultant force, okay, that is produced by interaction. Okay, produced by interaction. Okay, siapa yang interact tadi? Macam saya kata tadi lah, wire ni, bingkai copper ni, dia ada magnetic field dia sendiri. The permanent magnet pun ada magnetic fieldnya sendiri. Jadi dua-dua magnetic field itu bertembung, berinteraksi. Okay, the interaction between BET titik ni between dia pelajar, between MF magnetic field, between the magnetic field of permanent magnet and magnetic field of current carrying conductor. Okay, current carrying conductor maksudnya suatu konduktor yang dalam dia ada arus. Okay, konduktor yang membawa arus. Macam ni lah. Macam mana saya tahu konduktor ataupun the copper frame ni membawa arus? Sebab kita ada sumber kuasa dry cell dekat sini yang bersambung dengan emitter. Emitter pula menunjukkan bacaan arus, menandakan dalam konduktor ni satu circuit lengkap ni akan sedang ada arus yang mengalir. Okey. Sorry pembetulan dekat sini bukan induced current. Alamak, blur pula. Sekarang ni kuat sangat blur kan. Okey. Pembetulan this is not induced current because we are using battery. Sorry. Okey, kita gunakan battery, bukan induced current lah. Current. Okey, the regular current lah. Okay, conventional current. Baik, yang seterusnya B1, observe both diagram and compare. Okay, ingat ya macam mana nak compare. Kita pakai bigger than, less than, greater than. Okay, boleh pakai tanda inequalities. Lebih besar, lebih kecil, sama dengan, jika ada. Okay, compare the angle of deflection of the copper frame. Tengok kat sini. Okay, copper frame dia punya pesongan dia tu untuk 6.2 lebih jauh lah, lebih besar. Okay, saya buat secara ringkas nanti awak buat yang ayat lengkap dia lah. The angle of deflection of the copper frame, salin balik ni, in diagram 6.2 greater than 6.1. Buat ayat proper ya. Jangan guna nombor saja, buat ayat proper. Saya baca ayat proper dia. The angle of deflection of copper frame in diagram 6.2. Lepas tu tanda lebih besar. Okey, tanda lebih besar. The angle of deflection of copper frame in diagram 6.1. Awak jangan buat macam ni. Saya buat untuk jimatkan masa running video ni. Jadi tak terlampau panjang Right, the magnitude of current pula. Magnitude of current flow, macam mana kita nak tahu siapa lebih besar? Kita tengok pada bacaan emitter. Jadi tengok bacaan emitter ni duduk dekat tengah-tengah. Ni bacaan emitter masih lagi di sebelah kiri. Okay, so 6.2 lah. So the magnitude of current flow in diagram 6.2 greater than the magnitude of current flow in diagram 6.1. Okay. Next, the strength of magnet. The strength of magnet. Okay. Magnet yang dirujuk di sini adalah magnet kekal.
So magnet kekal kat sini tak ada info apa-apa, and we should know that it is equally the same lah, magnet yang sama. So because of it is the same magnet, thus they have the same strength of magnet. Okay, so the strength of magnet in diagram 6.1 equals to the strength of magnet in diagram 6.2. Okay, macam tu. C. Nyatakan kuantiti fizik yang menyebabkan bingkai koper itu bergerak. Namanya adalah daya force. Okay, so the force pushes the copper frame. Next, D. Relate the magnitude of current flow and the physical quantity. So, apakah hubungan current dengan force yang kita sebutkan tadi? Okay. Jadi dekat sini janganlah buat directly proportional ke inversely proportional ke, sebab bukan soalan graph. Okay, ingatlah teknik tu. The greater, kalau kita nak buat the greater pun boleh, the smaller pun boleh. Saya pilih the greater. The greater the current flow, awak buat ayat tu, saya buat simbol. The greater the magnitude of current flow, the greater, hubungan dia greater the greater the force. Okay, namakan petua, namakan rule. Yang ni saya dah sebut tadi, Fleming's left hand rule. Okay, left ni kita tengok diagram tu dia ada arus, kita use current. Kalau kita produce current, maka Fleming right hand rule. Okay, kita use because it is motor. Motor menggunakan bateri lah. Last one untuk soalan 6 adalah explain why the copper frame move in the direction as shown. Okay, yang ni sebenarnya ulangan lah kepada apa yang berlaku dalam situasi yang kita dah sebutkan dah pun. So it is because of the combination of magnetic field of permanent magnet and current carrying conductor. Saya buat ringkas macam tu ya. And because of this combination we produce catapult force, field. Your final point will be and thus it is producing what we call as the resultant force. Okay, that apa berlaku, that pushes the copper frame. Okay, next, number 7. Diagram shows incomplete. Okay, the refractive index is 1.5. Ini maklumat apa belajar? N, refractive index adalah nilai N. On diagram 7.1, complete the light ray path from point O. Okay, dekat sini dia cahaya dah jatuh di atas satu side. Kita tandakan dulu ataupun lakarkan dulu normal line. Itu yang pertama. Kedua, kita tentukan berapakah sudut di sini. Okay, disebabkan this is 45 apa dia panggil ni, 45 prism, prism 45 darjah. Okay, kat sini kita boleh assume bahawa this is already 45 lah, macam tu. Alright, and then nak tentukan cahaya keluar ke betul-betul di atas dua-dua medium ke, ataupun terpatah balik atau terpantul semula ke dalam prism, adalah berdasarkan betul tak pantulan dalam penuh berlaku. Atau kita comparekan nilai I dan juga kepada nilai C.
Okay, apa itu C? Critical angle. Senang cerita, kita cari dulu the critical angle of this prism. So kita dah ada nilai N. Our sin C will be equals to 1 over 1.5. And then kita bahagi 1 bahagi 1.5 dapat 0.66666. Okay, tekan shift, sin answer. So we get 41.8 as our C, critical angle. Kemudian kita compare, and then kita sedar bahawa nilai I kita, which is 45 now, okay, and our I is greater than C. Thus kita boleh terus conclude bahawa berlakunya pantulan dalam penuh. Maka cahaya akan terpantul semula. Allah, buruknya. Okay, tak apa, kita padam sekejap. Alright. Okay, awak buat lurus. Saya ni pakai apa ni, pen tablet jadi agak mustahil lah nak dapat selurus macam tu. Okay. And then tanda juga sudut pantulannya sebagai 45. Nama pun pantulan, jadi sudut 7 samalah dengan sudut pantulan. Kemudian jangan lupa terus lukis keluar terus, sebab cahaya itu betul-betul parallel dengan normal line di side sini. Jadi dia akan terus keluar lurus tanpa sembarang pembiasan. Okay. Next, A dah selesai. Berdasarkan jawapan, namakan fenomena cahaya yang terlibat. Name the light phenomenon. So this is what we call as TIR, which is total internal reflection. Pantulan dalam penuh. Okay, awak jangan pula tulis dalam exam yang ini This is singkatan yang saya gunakan je. Dia bukan worldwide Kita tak guna TIR ni worldwide, jadi dia bukan satu singkatan yang well known lah. Jangan pakai yang tu pula. Eja. Okay. Dan R di sini merujuk kepada reflection, pantulan. Sini pun pelajar selalu buat silap. Bukan pembiasan, pantulan, pantul. Okay, nanti awak jawab total internal refraction pula dah. Okay, reflection. Next is a prism binoculars. The position of the two prism on one side of the binocular are shown. Okay, dia ambil sebelah saja, dia tunjuk cross section lah. Awak kena buat apa? On diagram. Okay, jangan buat tempat lain lah. Soalan sebut on diagram 7.3. Draw the ray path entering both prism. Dia kata lukiskan cahaya yang akan memasuki di dalam kedua-dua prism. Both prism. In your drawing indicate the direction. Soalan bagus soalan sudah mention bahawa pastikan melukis arahnya. Okey, kita boleh tengok suatu objek sebab cahaya masuk dalam mata kita. Jadi pelajar, arah cahaya mestilah daripada objek. Katalah objek duduk sini kan, ni objek dia lah, anak panah. So kita kena buat dari objek pergi masuk dalam mata. Jangan buat cahaya dari mata. Mata kita ni tak produce any cahaya, kita terima cahaya. Okey, kita buat dua light ray lah. Pertama kita ambil dari bawah, dari kaki ni kan, dari kaki pergi ke prism, kena pada prism. Okey, kemudian dipantulkan secara pantulan dalam penuh. Allah. This is looking impossible lah. Nampaknya macam impossible je. Sabar jap, kita cuba dulu. Okay, sekejap saya tengok boleh tak saya buat agak-agak selurus mungkin. Senyap juga. Kenapa kau nak senyap? Sabar. Tengah struggle ni. Okay, lurus ke atas. Saya nak buat lurus ke atas ni, tapi kenapa tak dapat ni? Okay, tengah training ni,
Okey. Okey, kemudian terus terpantul ke prism yang seterusnya. Itu boleh pula Kemudian pantul lagi ke dalam prism yang sama here, and then terus masuk ke dalam convex mirror, kemudian difokuskan. Macam tu. Jangan lupa arah belajar, arah ke arah mata, ke arah mata. Macam saya sebut tadi lah, kita nampak objek sebab cahaya daripada objek masuk ke dalam mata. Tu reason dia. Okay, kalau kita nak lukis yang nombor 2, masuk ke sini, pantul semula, pergi ke sini, pantul semula, pantulan dalam penuh lah, pergi ke convex mirror, kemudian difokuskan. Anak panah jangan lupa. Saya minta maaf sangat-sangat kalau saya punya garisan tu tidaklah lurus, tapi roughly the idea is there lah. Macam tu lah. Awak pakai pembaris, jangan getal-getal. Buat freehand, pakai pembaris. Next, soalan jenis esei berstruktur. The objective lens is used in binoculars so that the object can be seen clearer. Okay, object can be seen clearer. Tu antara keyword dia lah. Awak diberi 3 pilihan kanta X, Y, Z bersama dengan ciri-ciri yang berbeza. Based on the table, state the suitable characteristics of the lens used as the objective lens. Okay, kita nak memilih kanta objektif. Kanta objektif ni kanta yang duduk dekat dengan objek. Okay, kanta yang duduk dekat dengan objek. Jadi give one reason. Okay, kalau kita pilih, kita kena bagi reason lah. Okay, FO nisbah kepada FE, kita kena pilih satu nisbah yang besar, big. Okay, kejap ya. Hello. Okay, jap 2-3 minit lagi. Sat. Kat mana? Okay. FO nisbah kepada FE is big because to produce greater magnification. Jadi kita nak hasilkan magnification yang paling besar lah. So dalam ni kita sebenarnya sedang pilih Z ni. Nampak ni dia punya beza dia 24 cm dengan 24 mm. Besar lah dia punya nisbah dia. Kemudian diameter, macam video yang lepas saya kata, kalau diameter kanta je mesti kena pilih yang paling besar. So diameter yang besar will allow more light to pass through and produce brighter brighter image. Saya kata bukan tadi sebab saya tengah tengok sini. Adakah saya mengulang soalan? Jadi saya tak ulang soalan. Betul lah tu. Okey lah jawapannya. Lebih banyak cahaya, lebih cerah image yang terbentuk. So jawapan will be jawapan will be Z. Okey. So saya rasa baki soalan 8 hingga soalan 11 saya bincangkan dalam part yang ke-3. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih. Jaga diri. Assalamualaikum. Bye.